Waalaikumsalam. Boleh dengar, Doktor? Okay. First of all, let us saya ucapkan, kita cakap Melayu lah ya. Saya ucapkan selamat datang kepada peserta untuk sesi webinar yang dianjurkan oleh Malaysia Institute of Transport, Universiti Teknologi MARA Shah Alam in collaboration with Polytechnic Sultan Abdul Aziz Shah, Sultan Ahmad Shah, Polytechnic Sultan Ahmad Shah, Polisas Kuantan. Okay, so sebelum kita memulakan sesi pada hari ini, seterusnya mari kita mulakan dengan surah membaca Ummul Kitab untuk memberkati sesi kita pada petang ini. Okey, terlebih dahulu saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak Polisas yang bekerjasama untuk event pada hari ini. Okey, begitu juga kepada penceramah kita pada hari ini, Dr. Saiful Aman bin Haji Sulaiman. Bagi pihak pengarah mitra, Profesor, Insinyur Teknologis Dr. Muhammad Nasir Taib, tak ada skrip. Okey, bagi pihak pengarah Mitrans, okey, kami mengucapkan selamat datang dan semoga semua partisipan dapat benefit daripada event pada petang ini dan seterusnya menghasilkan output dan penulisan yang berkualiti, di mana webinar kita pada hari ini bertajuk Reference and Citation. Okey, di mana kita akan melihat dengan lebih detail bagaimana cara menulis ataupun men-cite artikel-artikel yang kita akan masukkan di dalam penulisan kita. Okay, mari kita kenali siapakah penceramah kita pada hari ini. Okay, gambar dah keluar tu, nampak begitu handsome dan berkaliber. Okay, so penceramah kita pada hari ini adalah SR TS Doktor ataupun yang penuhnya adalah Surveyor Teknologi Dr. Saiful Aman bin Haji Sulaiman. He is a senior lecturer in Center of Studies for Surveying Science and Geomatic from Faculty of Architecture, Planning and Surveying, Universiti Teknologi MARA, UiTM Shah Alam. Currently, he is attached to Malaysia Institute of Transport, Mitrans, as the head of research and publication. So Dr. Saiful has completed his PhD from University Teknologi MARA in 2016. His research interest is in the area of geodesy, GNSS and geometry. GNSS tu nanti Dr. Saiful bagi tahu lah ya, saya pun tak tahu apa tu. The application of this field of research can be diversified and merged with various research areas, especially in improving the ways in measuring, mapping and monitoring techniques for environmental, engineering, transportation and other related issues. Currently, he ties closely with Department Survey and Mapping Malaysia and Denmark Technical University for enhancement of Malaysia geoid model. He also participated in the development and enrichment of NDCDB, pun short form juga. Dr. Saiful kena bagi tahu lah lepas ni apa. He managed to publish more than 20 proceedings and journal paper throughout his tenure with UiTM, am I right? Okay, and he also received several research grants from the university and also the ministry. So let us hear what Dr. Saiful want to share with us this afternoon. Okay, so I pass the session to Dr. Saiful.
Okey, terima kasih Associate Professor Dr. Sharifah Radiah Muhammad Sharif. Okay, thank you very much for kind introduction about me. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat petang dan salam sejahtera. Pertamanya bersyukur kita dapat kita berkumpul pada petang ni untuk sama-sama kita berkongsi. Ini adalah sharing session pada saya, ini adalah sekadar perkongsian ilmu, apa yang saya tahu dan saya sampaikan kepada tuan-tuan, mungkin akan memberi sedikit manfaat kepada tuan-tuan. Tak dapat banyak pun, dapat sikit, alhamdulillah. Dan kalau kata tuan-tuan ada lagi pertanyaan, nanti boleh kita berkongsi lebih banyak. Terima kasih Dr. Radiah, terima kasih Politeknik Sultan Ahmad Shah kerana membuat satu program yang bagus seperti ini. Dan mungkin akan datang, ini adalah pada saya, ini adalah teaser je Dr. Sharifah. Ini teaser je, dan nanti kita akan buat banyak series of perbincangan. Hopefully akan banyak manfaat yang kita dapat. Kalau tengok kepada partisipan, boleh tahan juga lah Doktor. Sekarang ni Dr. Siti Radiah, kita ada lebih kurang, kalau tengok dalam list sekarang ni ada 100 orang dah ni. Alhamdulillah, peserta kita pun dah semakin banyak, semakin ramai. Jadi saya mungkin kita kena start dah lah kot. Sekarang ni jam dah pukul 3. Okay, tuan-tuan, kalau ada apa-apa tuan-tuan nak tanya, tuan-tuan boleh terus interrupt saya saja. Tak ada masalah pada saya. Just saya rasa partisipan boleh on mic sendiri kan, Dr. Siti, Dr. Sharifah Radiah. Boleh just on your mic and then you can terus bertanya. Just boleh interrupt je lah. Sebentar lagi saya akan offkan saya punya video. Saya takut, saya dekat office, takut line internet tak berapa nak stable. Jadi kita kena kurangkan bandwidth. Jadi saya akan offkan saya punya video. And then kalau lepas habis nanti saya on baliklah video dia. Okay, kita mulakan. Okay. Okay, tuan-tuan, hari ini apa yang saya akan bawa ataupun kupas kepada tuan-tuan berkenaan dengan bagaimana kita membuat reference dan juga kita membuat citation. Mana datang dulu, saya rasa citation baru kita buat reference lah. Okay, tuan-tuan pun dah kenal, Dr. Siti Radiah pun dah explain sedikit tentang diri saya. Saya rasa itu adalah small experience yang saya ada, sikit je experience saya ada. Tapi hari ini saya berkongsi je lah dengan tuan-tuan. Okay, sebelum saya celoteh lanjut pasal reference dan juga citation, sekadar promotion pada petang ni. Boleh dengar ke Dr. Siti Radiah? Ke suara putus-putus? Boleh ngangguk tu okey lah. Okey. Untuk promotion kita petang ni, sebelum saya masuk, saya buat promotion sikit lah. Okey, Mitrans akan ada satu conference, international conference on logistic and transport pada tahun 2021 ni, iaitu pada 1 dan 2 Disember. Hopefully yang dengar pada petang ni bolehlah take part. Untuk Polisas, kita bagi special offer. Tuan-tuan boleh lagi hantar paper, walaupun kalau ikut website kita dah tutup, tapi kita masih boleh open pendaftaran untuk paper tu masih terbuka untuk tuan-tuan. Please, jangan malu, boleh terus berhubung dengan Mitrans untuk submit dia punya paper. No worries. Kita akan untuk sebab rakan kongsi kita, rakan MOU kita akan ada special treatment lah. Okey, ini adalah apa yang tuan-tuan akan terfikir hari ini. Mungkin ada yang dah biasa, mungkin yang dah buat master PhD, mungkin reference and citation ni should be no problem pada dia. Tapi ada setengah orang masih lagi tertanya-tanya apa dia reference, apa dia citation. Bagaimana kita membuat reference, bagaimana kita membuat citation. Jadi kebingungan tuan-tuan pada petang ni insya-Allah akan terurai. Sekiranya masih lagi tak terurai, bolehlah bertanya. Jadi mungkin kalau tak boleh secara online, mungkin lepas ni Dr. Siti Radiah akan buat secara fizikal pula, kita buat face to face untuk dapat hands on lebih lanjut bagaimana kita nak
buat citation dan bagaimana kita nak buat reference. Benda kecil, reference and citation ni kalau mengikut penulisan jurnal ataupun thesis, bendanya adalah kecil saja tetapi sangat signifikan. If we wrong make a citation or we wrong to produce our list of references, kita punya paper boleh di reject. Without dia read anything dalam content kita tu, first thing first dia buka saja kita punya format, reference kita salah, and then kita punya citation tak betul, and then dia terus reject without say anything. Tengok salah, terus reject. Jadi benda ni is a small thing tetapi sangat signifikan di dalam penulisan. Petang ni, tuan-tuan takkan tengoklah benda-benda ni kan. Maknanya petang ni walaupun dah petang tapi kita tak tengok pada rumus, kita tak tengok pada scientific analysis. Tuan-tuan relax, sandar dan dengar sekadar mungkin boleh ambil beberapa information nanti, tapi dia tak akan ada pengiraan seperti ni. Tak perlu pakai calculator. Untuk citation and reference ni tak ada calculator, tak ada pengiraan. Just kena tahu di mana kita ambil dan bagaimana kita nak buat penulisan tentang kita punya reference nanti. Okay, this is my overview of presentation. Okay, baru masuk kita punya overview. Okay, yang pertama, the concept of citing and referencing. Apakah konsep kita buat citing dan bagaimana kita membuat referencing. And then in-text citation, bagaimana kita membuat citation dalam teks, kemudian ada di dalam images dan juga ada juga di dalam bentuk table. Yang mana kita boleh capture orang punya, then put in the table, and then kita kena macam mana kita nak buat references dia tu, bagaimana kita nak cite dia. And then referencing style, okay, banyak referencing style yang ada yang kita boleh guna pakai, tetapi kita kena follow apa yang publisher nak, apa yang university nak. And then the last but not least, saya akan terangkan sedikit tentang reference manager and then how the reference manager can help us dalam kita membuat citation dan juga referencing. Yang ni just live demo saya akan buat, tetapi nanti kalau tuan-tuan nak tahu lebih lanjut bagaimana menggunakan reference manager yang saya beritahu nanti, kita boleh ada sesi khusus lah untuk kita guna pakai software tersebut. Okay, this is the definition okay, untuk konsep of citation, referencing and bibliography. Okay, citation maksud dia adalah apa? Acknowledging your sources. Jadi yang ini adalah benda yang paling penting lah. Kita ada source, mana bila kita membaca saja sesuatu jurnal, kita dapat get the idea, kita capture idea daripada paper tersebut, and then kita kena cite lah. Janganlah kita baca dah dapat idea daripada orang, and then kita buat tak tahu je atas paper dia. Jadi kita kena cite dia supaya apa? Kalaulah paper yang kita cite tu dia bagi statement yang salah, it's not our fault lah. Maknanya kita cite kepada paper tu buat statement salah, maknanya kita adalah reference. Oh, paper ni buat salah. Jadi itu adalah kepentingan dia lah untuk buat citation. And then reference ni apa maksud dia? Reference dia adalah list of sources you have cited. Apa yang kita cite, and then itu yang kita letakkan di dalam list of reference. Dekat mana list of reference ni? Biasanya list of reference ni kita jumpa dekat end of the papers ataupun dekat belakang sekali thesis ataupun apa-apa penulisan buku dan sebagainya, ada list of reference. Okay. Itu kalau kata reference. Apa yang kita cite dalam paper, kita buat dia sebagai references. Berbeza dengan bibliografi. Bibliografi ni apa saja yang kita baca, yang kita ambil knowledge tapi kita tak cite di dalam paper kita. Okay. A list of all sources you have used, sama ada yang you jadikan dia sebagai reference ataupun you tak jadikan dia sebagai reference. Maksudnya you tak cite pun paper tersebut, buku tersebut, tetapi kita ada dapat get idea ataupun kita ada baca buku. Jadi biasanya bibliografi ni dalam buku teks lah. Dalam journal artikel ataupun conference proceeding, normally kita cite dan kita ada references. Apa yang kita cite perlu ada dalam references. Jangan kita cite tak ada dalam reference. Itu big trouble lah. Okey, ada soalan ke setakat apa definition ni? Ke laju sangat saya cakap? Okey, Doktor. Alright. Okey, boleh saya teruskan ya? Ya. Okey, why?
kenapa kena buat citation? Kenapa kita kena cite paper orang ni? First, okay, ada beberapa perkara saya listkan kat situ. Perkara yang pertama, kenapa kita buat kenapa kita kena buat citation? To give credit to those who had the idea. Kena bagi kredit kepada orang. You punya idea, saya baca paper tersebut and then saya cite lah nama you. Sebab itu adalah cara kita express. Kalau kita lihat kepada apa ni dalam ilmuwan Islam, citation ni kalau kita tengok dia macam mana sanad tu diturunkan. Jadi konsep penulisan paper ni kalau kita balik kepada Islamik, macam mana sanad. Al-Bukhari tulis apa dan kita baca pula Al-Bukhari. Jadi benda ni lah yang kita praktiskan di dalam kita punya penulisan. Okay. Kemudian kenapa kita cite? Untuk menunjukkan, to show that we read and understand what the expert had to say about their research. Jadi daripada citation tu maknanya kita mengupas, bukanlah kita copy directly from the article. Okay. Kita ambil dia punya main idea and then kita kupas and then kita beritahu orang bahawa okay, kita dah baca paper dia dan kita faham apa yang cuba disampaikan. Jadi kita kupas dengan ayat kita sendiri. Okay. And then yang ketiga adalah helping others people to find the sources. Jadi bila orang baca paper kita ada cite paper orang lain. Jadi membantu orang lain untuk okay, kita kena baca paper ni pula untuk dapatkan more information about apa yang dia tengah mencari. Jadi konsep citation ni lah sebenarnya dia akan jadi macam surat berantai lah kan. Kalau dulu kita bagi surat berantai, jadi daripada seorang baca paper ni and then saya cite satu paper lain, lusa Dr. Radia pula cite paper saya. Jadi bila baca paper saya dapat pula paper Nabila, baca paper Nabila dapat paper orang lain. Jadi dia akan ada satu rantaian. And then yang keempat adalah provide evidence for our argument. Maknanya dia adalah membantu kita kalau kata kita ada membuat sesuatu argument ataupun kita punya problem statement, kita ada argument tertentu. Jadi adalah sandaran. Okey, paper ni yang mengatakan apa? Paper A mengatakan apa? Paper B mengatakan apa? Jadi semua idea ataupun argument yang kita utarakan, kita tahu source dia kat mana. Jadi orang sebenarnya kita menyampaikan ilmu kepada orang. Dalam paper kita ni kita menyampaikan ilmu kepada orang. Apa saja argument yang kita buat, dan kita perlu bertanggungjawab, dan daripada tanggungjawab kita tu kita dapat mana. Jadi kita listkanlah dia punya sources dia tu. And then last but not least, show professionalism in conducting a research. Jadi bila kita conduct a research, kita cite paper orang, kita bagi tahu orang, okay, this is not my idea, this is Dr. Nabila punya idea, Dr. Sharifah punya idea. Jadi saya meminjam idea dia and then kita produce new idea. Jadi kita dah bagi kredit, and then daripada kredit yang kita bagi tu menunjukkan bahawa kita ni seorang yang profesional. Jadi sebab tu kalau kita lihat scholar ni semuanya akan saling bantu-membantulah. Jadi untuk menunjukkan bahawa kita ni seorang yang profesional dalam mengendalikan penyelidikan. Okey. Bagaimana kita membuat acknowledging our sources? Okay, yang pertama, kita cite in the text of your work. Jadi bila you dah baca sesuatu paper, biasanya kalau saya, experience yang saya ada, saya akan baca dulu dia punya abstract. Okay. Biasanya kat abstract ni dah ada dah introduction, dah ada dia punya ringkasan berkenaan dengan metodologi, adalah dia punya ringkasan berkenaan dengan result dia, analisis dia, and then ada juga kadang-kadang di hujung abstract tu dia akan bagi dia punya conclusion, apa yang dia dapat dan apa yang dia contribute. Jadi kita pick up yang itu je sebab kita dapat idea yang kat situ. Jadi kalau tak puas hati baru kita tengok dekat dia punya result dan juga conclusion. Tapi biasanya akan ambil dulu dia punya abstract. Daripada abstract tu kita dapatkan idea apa yang cuba dia sampaikan, and then kita cite lah paper tersebut. Mana kita cite dekat paper. Bila kita dah cite, jangan lupa yang step yang kedua, kita kena letakkan apa yang paper tersebut, nama author dia, tajuk dia di dalam kita punya list of reference ataupun dalam bibliografi, ataupun ada setengah paper ataupun setengah jurnal yang menggunakan format-format yang tertentu, dia panggil
work cited. Okey, jadi yang itu yang kita kena tahu nanti. Dekat mana dia pakai work cited, dekat mana dia pakai list of reference, dekat mana bibliografi ini digunakan. Okey, yang ini adalah sampel. Saya tunjukkan sedikit contoh bagaimana kita membuat citation, in-text citation. Okey. In-text citation pula dia ada beberapa perkara yang kita kena tahu. Yang pertama adalah narrative citation for direct quotation. Okey. Yang ini adalah dalam bentuk penceritaan. Okay. According to Schoberg, the least square estimator of the KTH method as bla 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 bla. Jadi yang ini adalah dalam bentuk penceritaan. Okay. Kalau kata kita jumpa ada orang tulis macam ini, oh kita tahu oh ini dalam bentuk penceritaan. Tetapi kebiasaannya, okay, untuk narrative citation ni yang bercakap ni, according to Schoberg ni sepatutnya dia expert. Biasanya orang akan expert ni ada satu ataupun dua orang lah, according to Schoberg and Aman. Begitulah. Biasanya dua. Dia tak adalah Schoberg et al. Said. Jadi biasanya kalau Schoberg et al. ni sebab ramai dia punya researcher, jadi tak nampaklah dia tu expert. Naratif ni biasanya kita ambil daripada memang expert yang bercakap berkenaan dengan topik kita tu. Okay, itu adalah dalam kalau kita gunakan according to. Kemudian ada juga Schoberg derive, maknanya dia terus nama dan tahun and then derive that the least square. Jadi dia ada beberapa kaedah bagaimana kita nak buat citation. Yang ini nama dia narrative citation. Untuk parenthetical citation, yang ini yang biasa kita jumpa, dia akan buat statement, okay. And then dekat ujung statement tersebut dia akan letak Schoberg, 2015. Okey, untuk kaedah yang ini kalau dia one author, inilah kaedah dia. Tetapi kena ingat dia bergantung kepada format tertentu. Okey, untuk citation pun dia ada format dia. Dia ada style reference style untuk citation. Ada setengah jurnal ataupun universiti akan gunakan kaedah seperti ini, nama, koma dan tahun. Dan ada setengahnya akan letak page number dan sebagainya. Jadi ada yang menggunakan Schoberg bracket 2005. Yang ini adalah kita kena melihat kepada dekat mana kita nak publish. Okay, kalau dua authors, okay, parenthetical citation untuk paraphrase untuk two authors, biasanya dia akan gunakan N lah. Kan? Schoberg and Aman 2005 ataupun Schoberg and Aman dalam bracket 2005. Tetapi if you punya papers, you ada papers, you dah baca, you tengok dia punya author sampai 13, sampai 21, itu memang hardcore punya paper. 3 ataupun lebih more authors, cara kita buat adalah Schoberg et al. Maknanya nama author yang pertama dan belakang tu kita letak et al. Comma 2005 ataupun Schoberg et al. Bracket 2005. This is bergantunglah kepada format. Dan last but not least adalah kalau ada group yang mana dalam task force, beginilah cara dia membuat dia punya citation. Okay, mana task force on financial literacy, 2010. Okay, ini bagaimana kita membuat in-text citation. Mana dalam kita punya thesis ataupun dalam kita punya journal writing, you ada pelbagai kaedah. Kan? Mana kalau you tengok, oh satu authors, adakah authors ni ada expert? Memang kalau kita tengok biasanya references orang lain pun memang cite dia. Dia memang kata orang tu pakar bidang. Jadi kita boleh gunakan naratif, kaedah naratif. Tapi kalau dia bukan pakar bidang, macam tak seronok lah kita nak mengatakan dia tu bercerita berkenaan dengan kita punya field tu. Jadi macam tak ada strong justification kenapa kita pakai orang ni, sedangkan dia bukanlah expert dalam bidang tersebut. Jadi kalau nak buat naratif ni biasanya untuk orang expert. Kalau yang authors biasa, kita akan biasanya apa statement dalam dia punya abstract tu yang kita dapatkan idea, and then kita just put lah dia punya, mana kita acknowledge dia punya idea tersebut dengan kaedah one author ke, kalau two authors, and then ada three authors, and then kalau ada group of authors ataupun dalam report tertentu. Okey, untuk figures,
Okay, you nampak gambar ni. Contohlah gambar ni you capture directly from internet ataupun daripada paper mana-mana. Any figures. You bagi tahu figures and then ada notes yang mana dia akan notes yang memberitahu sedikit berkenaan dengan okay, kalau lihat di sini okay, notes, ada notes apa yang you nak beritahu pasal gambar ni, and then full citation dia lah. Jadi dekat gambar dia tak pakai short citation, maknanya dia akan pakai full citation dekat gambar. Sama juga dengan kita punya table. Okay. Dalam table kita akan buat full citation. Kalau kata table ni, kalau kita ambil 100% daripada sources tu lah. Maknanya kita ambil dan kita just ubah table dia dalam bentuk table kita lah. Jadi dia punya data ni semua adalah memang daripada social problem ni. Jadi kita kena buat full. Walaupun kita dah cite di sini, dekat reference tetap kena masukkan. Yang itu dia punya apa ni kata orang undang-undang ni lah. Jangan kita letak di citation, cite di dalam paper tetapi tidak letakkan di dalam kita punya reference. Itu kita kena be careful. Jadi kalau kita ada reference manager nanti saya tunjukkan akan lebih memudahkan kita. Okay, what to cite? Apa yang kita kena cite ni? Okay. Jadi cuba tuan-tuan fikir dulu, think about the following question when you start writing article, thesis ataupun report. Okay. Tuan-tuan baca. Okay. Nanti saya beritahu jawapan dia. Okay. Sambil-sambil itu saya pun akan baca jugalah. Did I know this information without having looked it up? Maksudnya, adakah bila tuan-tuan tengok saja information tu, tuan-tuan sebenarnya, oh, ni dah tahu dah tanpa melihat dokumen tadi. General knowledge. Yes or no? Itu tuan-tuan kena jawab sendiri. Yang kedua, ada data, images or any media my own work. Adakah data tersebut, image tersebut ataupun apa-apa media adalah kerja kita? Ataupun this idea my own, ataupun idea itu sendiri datang daripada kita. Jadi kalau mana-mana yang menjawab mana-mana kita menjawab no, maksudnya kita perlu buat citation. Mana-mana yang menjawab no tentang information yang ada ni, kita kena buat citation. Kalau yang mana yes, maksudnya tak perlu buat citation lah. Sebab kita punya idea, kita punya data, tanpa melihat apa-apa pun kita dah tahu dah benda tu. Jadi tak perlulah kita buat citation. Tapi kalau lah kata, oh kita tengok benda tu, kita dapat idea. Oh, daripada analisis orang ni, oh kita akan kembangkan. Jadi kita kena cite orang ni. Data tersebut. Data ni data orang, kena cite. Kalau data kita sendiri, kita buat data collection kita sendiri, yes, tak perlu cite. Image, you capture ataupun you produce you punya graph sendiri. You produce you punya gambar sendiri, you capture you punya gambar, you ambil kamera and then you buat you punya flowchart, you buat you punya diagram. Itu hasil titik peluh you tanpa melihat orang lain, tak perlu cite. Tetapi kalau kata you buat graf tadi, kita cuma edit saja. Kan kita just letakkan dia punya arrow tu berbeza. Tapi dia punya idea tu, mana konten dia datang daripada orang lain, tuan-tuan kena cite. Itu adalah etik dalam penulisan lah. Jadi apa yang kita buat, kita kena ada etik lah. Okay? Menunjukkan bahawa kita profesional. Okay, yang ini kalau kata tuan-tuan boleh jawab, maknanya kalau jawab no, cite. Kalau yes, tak perlu cite. Okay, ini saya rasa tuan-tuan clear kot apa benda yang perlu kita cite dan apa benda yang tak perlu kita cite. Okay, reference type, apa yang kita boleh baca. Okay, tuan-tuan, pertama adalah book and book section. Okay, mana kalau tuan-tuan kata tuan-tuan nak baca buku, mana memang buku teks, jadi tuan-tuan bacalah buku teks tu. Jadi bila tuan-tuan dapat idea dari buku teks tersebut, tuan-tuan letakkan di dalam references.
cite buku tersebut dan letakkan sebagai references. Ataupun di dalam buku tersebut dia ada chapter by chapter, section by section. Chapter A, chapter 1 cerita pasal benda lain, chapter 2 benda lain, chapter 3 benda lain. Jadi kita kata okey, chapter 1 ni pun kita dah boleh cite untuk dalam paper kita ataupun dalam buku kita ataupun dalam jurnal kita. Jadi itu adalah reference type yang kita boleh guna pakai. Selain daripada itu, kita boleh dapatkan daripada jurnal artikel. Jurnal artikel sama ada online ke, hard copy ke, jurnal lama ke, jurnal baru ke, doesn't matter. Jadi yang penting kita baca, kita dapat knowledge daripada situ, kita dapat idea dan kita perlu cite. Selain daripada jurnal artikel ni bukan saja yang berwasiat, maknanya yang Scopus ke, yang tak Scopus ke, yang MySite ke, yang tak ada MySite ke, doesn't matter. Mungkin yang Scopus, luck dia bagus lah, dia boleh publish kat Scopus. Tapi yang tak Scopus ni pun tak kurang hebatnya juga. Tuan-tuan pun boleh baca dan tuan-tuan pun melihat sebab dia ada publisher dia. Jadi tuan-tuan boleh guna pakai information yang ada. Sebab nak pergi ke Scopus bukan ambil masa yang lama. Tapi ada tempat yang boleh keluarkan cepat, jurnal tu keluarkan cepat, jadi kita boleh baca juga jurnal-jurnal yang walaupun tak Scopus. Yang penting dia jurnal lah, jurnal yang berwasiat maknanya ada blind reviewer. Okay, kemudian kita ada juga proceeding ataupun conference proceeding. Mana-mana conference yang tuan-tuan pergi, kebiasaannya akan ada papers, akan ada articles. Jadi artikel tersebut kita boleh guna pakai untuk buat references. Jangan risau tentang conferences sebab banyak conferences sekarang ni yang dah ada Scopus, yang tak ada Scopus pun should be no problem sebab idea tu bukanlah semestinya datang daripada paper yang Scopus ataupun Web of Science ataupun Q1, Q2, tapi kadang-kadang idea itu datang daripada component proceeding. Okay, tanpa component proceeding maknanya component proceeding ni maksudnya banyak yang buat study, dia publish dengan cepat. Dia tunjukkan result dia dengan cepat. Kalau jurnal artikel ni maknanya dia kena ada contribution dan sebagainya. Tapi component proceeding ni dia buat satu testing, dia dapat ada significant value dia, and then dia terus present supaya orang tahu apa yang dia buat. Dan daripada situ pun kita boleh capture idea. Okay, mungkin tuan-tuan go to the website, web page, tuan-tuan dapat juga information. Jadi daripada information tersebut, tuan-tuan dapat dan tuan-tuan nak kena cite juga. Dia bukan kata daripada web page tuan-tuan tak boleh cite, boleh cite. Daripada newspaper ataupun daripada YouTube, streaming video, tuan-tuan nampak, oh, yang ini ada information yang kita boleh pakai dan tuan-tuan boleh ambil apa yang ada dalam video tersebut dan perlu kita cite video apa dan juga letak juga di dalam references. Newspaper, report, patent, law cases, thesis, yang ini semua kalau tuan-tuan lihat dalam slide sekarang ni, ini semua adalah benda yang kita boleh cite. Okay, academically lah, maknanya untuk akademik yang ini tak ada masalah untuk kita cite. Tetapi kalau tuan-tuan nak cite dekat sini, pening jugalah kan. Majalah Ujang, tuan-tuan baca, oh nak cite lah majalah Ujang ni, Ujang versi 423 ni. Oh ada pula kajian kat situ kan, yang itu tak sesuai lah. Untuk akademik punya ni tak sesuai. Dan ada majalah Mangga. Oh, magazine. Tadi saya kata magazine boleh kan? Oh, majalah Mangga ni boleh kot. Tapi pada saya untuk untuk akademik tak sesuai. Dan ada juga yang site Mastika, yang itu agak-agak pening lah. Jadi kita nak cite ni mana kita kena tengoklah reputasi tentang apa benda yang kita nak cite. Adakah maklumat yang dibagi itu betul? Janganlah kat Mangga, Mastika, Remaja, itu agak-agak pelik lah kalau kita cite kan. Dan pada saya kalau you letak cite dekat Mastika tu, mungkin orang akan terus tendensi untuk akan reject terus lah. Maksudnya budak ni tak buat, tak baca dan tak tahu macam mana nak cite dan juga macam mana nak buat references. Apakah yang boleh buat reference, apa yang tak boleh buat reference. Okey, yang ini adalah macam mana kita membuat reference list. Okey, saya tak terangkan banyak, saya terangkan sedikit saja sebab nanti saya akan bagi tahu reason dia kenapa. Jadi tuan-tuan hanya perlu tahu sedikit information. Okey. Untuk reference type, untuk book ataupun e-book yang ada DOI ni Digital Object Identifier.
Jadi biasanya kebanyakan setiap dokumen sekarang ni kebanyakannya memang ada DOI number lah. Jadi ada yang tak ada tu still tak ada masalah. Mungkin dokumen yang lama-lama tak ada, jadi kita still boleh buat dia sebagai references. Jadi kalau yang ada DOI number, maknanya kita kena masuklah https://10.org/1079/ ini semua kena masukkan. Dan ini adalah bagaimana kita membuat references untuk buku. Okay, nampak? Tuan-tuan nampak dia punya cara penulisan untuk kita cite buat reference list untuk buku. Kemudian untuk artikel ada mana nak, kalau untuk buku nama authors, tahun bila buku tersebut dipublish, and then tajuk buku, and then ada publisher, apa nama publisher dia, and then DOI number untuk buku tersebut. Kalau ada DOI number lah, kalau tak ada DOI number maksudnya nama penulis, tahun buku tersebut dikeluarkan, kemudian apa tajuknya, dan juga siapa publishernya. Okay, kemudian ini untuk artikel dengan DOI number. Kalau kata biasanya artikel yang baru-baru semua ada DOI number, dia akan start dengan kita punya nama, kemudian tajuk kita, kemudian apa nama jurnal kita, jurnal mana yang kita cite ataupun kita jadikan reference, kemudian dia ada edition, itu versi ke berapa, and then page number daripada muka surat 21 sampai 27, and then the last as usual kita akan letak DOI number. Jadi kalau kata tak ada DOI number, dia akan simple je lah. Jadi DOI number ni sebenarnya kalau kata kita klik DOI number ni, dia boleh terus pergi ke paper-paper tersebut. Itu lebih memudahkan kita. Okey, kemudian untuk web page, ini cara kita membuat reference untuk web page. Okey, web page yang tak ada date. Okay, mungkin tuan-tuan buat searching tu tak ada date. Jadi kita letakkan kat mana kita web tajuk dia, and then no date, daripada mana. Ada setengah minta juga bila kita access web page tersebut. Jadi itu benda-benda yang penting lah untuk kita tahu. Kemudian yang bawah ni adalah untuk YouTube video or other streaming video, kita tajuk dia, and then bila kita access, and then siapa yang tulis video tersebut, dan adalah dia punya link untuk orang melihat video tersebut. Dan dalam slide saya last ni adalah conference paper lah, conference paper. Maknanya kalau ada conference paper yang tuan-tuan rujuk, maknanya kena masukkan nama authors, tahun dan bulan berapa conference tersebut dilangsungkan, dan tajuknya, and then conference apa, dan juga kalau ada website atau ada link, ada DOI number, memang akan masukkan DOI number. Dan ini adalah bagaimana kita membuat reference list. Okey, ini adalah citation and reference style. Yang ini saya ambil sampel untuk 3 saja, sebab kalau tuan-tuan nak belajar semua, saya rasa akan ambil masa yang lama. Sebab petang ni saya ambil 3 saja jenis citation dan reference style. Yang pertama yang popular lah, APA style, iaitu APA style ni was created by the American Psychological Association, yang sekarang ni saya kalau kita lihat dalam mana-mana jurnal, kebanyakannya meminta kita buat APA 7 edition. 7 edition punya APA. Jadi yang ini kebiasaannya APA ni memang banyak disiplin yang guna pakai. Jadi style yang diguna pakai adalah author's date system, and then parenthetical citation. Jadi macam inilah, maknanya yang ini adalah example dia. For example, yang ini saya ambil, kalau kata kita ambil dia punya citation daripada buku, jadi kita letakkanlah nama orang tersebut, nama penulis buku, dan tahun bila buku tersebut diterbitkan, dan juga page number. Yang ini adalah benda penting. Dan bila kita di reference list, okay, Simon and Stewart, mana Simon and Stewart ni nama penuh dia akan diletakkanlah dengan D. Kalau kata nama bapa dia tak penuh pun, dia akan letak D. Kalau you dapat nama penuh, memang kita letak nama penuh, and then tahun, and then
tajuk buku tersebut dan publishernya siapa. Yang ini adalah APA style. Jadi tuan-tuan kena tahu bila masa nak pakai APA. Kalau kata pergi satu jurnal tu biasanya akan tulis dia nak citation ataupun dia punya references mestilah merujuk kepada APA 6 edition ke, 7 edition ke, 8 edition ke. Jadi tuan-tuan kena kenal pasti sebab setiap jurnal, setiap conference proceeding dia akan ada different punya style untuk buat citation and references. Okey, yang kedua, kalau tuan-tuan lihat di sini IEEE. Okey, IEEE adalah Institute of Electrical and Electronic Engineers. Diorang produce diorang punya reference style sendiri. Masing-masing nak buatkan reference style sendiri. Yang mana reference style dia dan citation style dia adalah menggunakan numerical. Jadi tuan-tuan, contoh yang ni buku. Tadi kalau tuan-tuan lihat dia menggunakan nama. Tapi sekarang ni tak guna nama. Dia letak nombor 1. Jadi nombor 1 ni kita kena lihat dekat reference. Siapa nombor 1 ni? Nombor 1 and then macam biasalah nama. And then dia punya tajuk buku. And then dia publish di mana. Dan tahun dia letak kemudian. Jadi ini adalah style yang digunakan pakai oleh IEEE. Yang ni APA, ini IEEE. Dan akhir sekali yang saya tunjukkan di sini adalah menggunakan style MLA. Okay, Modern Language Association. Okay, sekarang ni dah pakai dia ada dah 8 edition. Yang ini biasanya untuk orang language lah pakai. Ada author dan juga page number dekat mana buku tersebut dipublish. Kita code ataupun kita buat citation tu dekat page nombor berapa. Okay, tapi untuk MLA dia tak pakai references ataupun bibliografi, dia pakai work cited dekat dia punya reference tersebut. Jadi dia ada sedikit perbezaan. Tapi yang ini semua pada saya tak menjadi masalah. Tuan-tuan kena tahu dia punya theoretical, nak citing, kena ada references. Okay, kena references, ada style-style dia. Jadi tuan-tuan, itu yang tuan-tuan kena faham. Okay, saya rasa ni adalah komponen yang terakhir adalah reference manager. Okay, kalau tuan-tuan lihat di sini terlalu banyak reference manager yang ada kat luar. Tuan-tuan boleh pilih. Tuan-tuan nak pakai EndNote, tuan-tuan nak pakai Zero. Okay, reference manager ni adalah satu perisian ataupun satu apps yang membantu kita untuk membuat reference dan juga membuat citation. Okay. Tuan-tuan tak payah pening dah nak pakai APA ke, IEEE ke, dia tolong setkan untuk kita. Yang penting tuan-tuan sediakan saja information dia. Tuan-tuan sediakan information, jadi tuan-tuan boleh bila nak cite, tuan-tuan boleh cite, and then tuan-tuan boleh terus keluarkan secara automatik dia punya list of reference according to format apa yang tuan-tuan nak. Yang itu yang bagusnya ada reference manager. Dia dah membantu kita a lot. Jadi kalau tidak tuan-tuan nak kena tap satu persatu, saya rasa thesis kita, sebab tu sekarang thesis kita akan ambil masa yang lama untuk buat editing. That's why sekarang ni ramai yang boleh habis cepat sebab kita ada bantuan daripada banyak application. Yang tuan-tuan tak payah fikir dah. Nak betul nak adjust dia punya tulisan buku, mana nak kena sengit ke dia punya tajuk buku. Nak kena ada soalan ke? Okay, banyak software. Tuan-tuan tak perlu hafal, tak perlu pandai semua software. Tuan-tuan hanya perlu pandai satu software dan gunakan software itu sepenuhnya. Jadi sebab dia dah banyak membantu kita. Saya during saya punya study dan sampai sekarang pun saya encourage saya punya student master PhD ataupun saya punya final year project, saya suka menggunakan Mendeley. Saya tak tahu tuan-tuan kalau kata tak pernah dengar, ini saya bagi tahu tuan-tuan, mungkin tuan-tuan boleh guna pakai Mendeley juga. Sebab kalau tak tahu Mendeley ni sebab ramai community yang menggunakan Mendeley. UiTM ada Mendeley, ada yang pakai EndNote, tapi saya memilih menggunakan Mendeley sebab saya dah selesa menggunakan Mendeley. Tuan-tuan tak perlu pandai Mendeley, kena pandai EndNote, nak kena pandai Zero, End Reference dan sebagainya. Cukup sekadar satu software yang tuan-tuan tahu nak guna dia macam mana, apa yang dia boleh bantu kita. Itu saja. Okay, yang ini saya tunjukkan secara rough saja. Kalau tuan-tuan nak tahu lebih lanjut macam mana nak buat citation dan sebagainya, nanti kita akan ada sesi lain lah. Okey, Mendeley.
free reference manager. Yang paling penting ayat yang pertama adalah free, tak perlu bayar. Kita boleh pakai dan kita boleh organize, kita boleh read and kita boleh baca kita punya artikel, and then kita boleh juga buat summary dalam dalam Mendeley ni sendiri. Jadi kita boleh highlight bila kita membaca tu. Jadi semua paper-paper kita dump di dalam Mendeley. Dia simpankan untuk kita. Dan kalau tuan-tuan pergi ke mana-mana saja, just login dan dia boleh retrieve balik semua paper-paper kita. Jadi dia sediakan kita kemudahan yang sampai macam tu sekali. Tuan-tuan ada paper, tuan-tuan dah baca paper, boleh masukkan dalam ni. Dan kalau tak, dulu kita kena print. Zaman saya dulu saya masih print lagi paper. Tapi bila dah tahu ada penggunaan Mendeley, printed paper tu saya tak pakai dah. Sebab Mendeley membantu saya download paper daripada mana-mana dan saya boleh baca secara digital dan saya boleh highlight dan saya boleh buat summary dan apa yang saya nak capture ataupun idea yang ada pada paper tersebut saya boleh copy and paste masuk dalam saya punya Word. Dan Mendeley juga membantu kita untuk buat citing. Dia ada link dengan Microsoft Word, just klik cite, automatically apa yang kita nak tadi, kalau nak dalam IEEE ke, nak dalam APA ke, nak dalam MLA ke, nak dalam Chicago ke, nak dalam Harvard ke, semua format-format tu dia dah prepare untuk kita. Yang penting tuan-tuan ada paper tersebut. Masukkan dalam Mendeley, Mendeley boleh transferkan everything ke dalam kita punya Word dalam penulisan kita. Dan akhir sekali collaboration ni adalah maknanya benda dah ada dalam internet, tuan-tuan buka dekat mana-mana komputer, just login, tuan-tuan boleh dapat information tersebut. Jadi macam saya seronok pakai Mendeley ni sebab kalau balik kampung tak bawa notebook, kat kampung dah ada komputer, jadi tak perlu bawa notebook, kampung login saja Mendeley, terus boleh kita guna pakai Mendeley dan dia boleh retrieve balik semua paper-paper yang kita dah simpan. Okay, tuan-tuan boleh visit Mendeley punya website dan boleh download secara percuma. Memang saya dah pakai lama dan tak ada masalah, tak ada isu pun berkenaan dengan free ni. Memang sangat bagus. Ada software contohnya Atlas T8 ke tu kena bayar. Tapi dia banyaklah function lain. Sebab saya menggunakan Mendeley hanya untuk buat referencing dan buat citation, saya rasa dah cukup bagus. Okey, ini adalah cara kita nak download. Dia ada desktop. Kemudian kalau tuan-tuan tak nak install di desktop, tuan-tuan boleh juga install sebagai web importer. Jadi dia boleh, kalau dalam web, tak perlulah kita nak download paper, dia boleh direct masuk ke dalam kita punya Mendeley. Jadi ini adalah website ataupun kaedah bagaimana tuan-tuan boleh download. Jangan risau, memang free. Tuan-tuan tinggal guna saja. Okey, saya rasa slide saya habis. Cuma saya nak buat demo sikit bagaimana how easy kita handle Mendeley ni supaya tuan-tuan dapat sedikit information. Okey, jap saya stop dulu saya punya sharing and then saya masuk balik untuk tunjuk pada tuan-tuan berkenaan dengan Mendeley. Okay, sambil-sambil tu kalau ada apa-apa pertanyaan boleh ditanya. Jangan malu-malu. Okey, sambil tu juga kami telah sharekan link untuk kedatangan di chat. So boleh juga mengisi kehadiran di situ. Okay, kalau tuan-tuan lihat sekarang ni ada saya letakkan juga Mendeley desktop. Ini adalah paper-paper yang saya pernah download sebelum-sebelum ni. Jadi kalau tuan-tuan lihat di bawah sini, saya pernah format PC. Jadi banyak lagi paper-paper yang dia tak download lagi lah. Jadi kalau tuan-tuan lihat di sini adalah paper-paper yang saya pernah download.
dan masih lagi kekal di dalam sistem. Jadi bila saya format saja PC, saya just login saja dan automatically dia akan cari balik semua paper-paper yang pernah kita download. Yang ini dah memudahkan kita dan dia boleh list of authors. Kalau kata authors ni sama, tajuk yang sama, dia boleh check duplicate. Jadi kalau dah 2-3 kali kita download, jadi kita check duplicate, maknanya yang lain tu dia boleh buang lah. Jadi tuan-tuan lihat kat sini, ni adalah contoh paper yang ada, saya boleh buka. And then di sini kalau tengok abstract, tuan-tuan berkenan idea ni, contohlah ada beberapa idea tuan-tuan nak guna pakai, jadi tuan-tuan boleh copy, okay, dan tuan-tuan boleh paste di dalam Word. Okay. Jadi dia boleh link. Jadi kalau tuan-tuan lihat di sini, dia ada pelbagai jenis type of references yang kita boleh guna pakai. Jadi kalau artikel, jurnal artikel lah, mana authors dia, tuan-tuan boleh tambah. Yang best untuk Mendeley ni, tuan-tuan ada PDF saja, just tarik saja di dalam software Mendeley ni, automatically dia akan keluar semua information ni. Tuan-tuan tak perlu key in. Tapi kalau information ni salah, tolong betulkan lah. Dia boleh bantu kita untuk dapatkan initial information. Tetapi cara apa yang kita buat, kita akan betulkan balik. Okey, adakah semua ejaan betul? Adakah semua huruf kecil, huruf besar? Itu kita kena buat. Kita kena check. Jadi nama betul tak betul, tahun, ini semua kita kena check lah sebelum kita guna pakai. Jadi kalau kata kita dah berpuas hati, barulah kita simpan. Dan Mendeley ni juga ada masa dia boleh check secara automatik. You just click and then didapatkan semua information ni secara automatik. Termasuklah doi number, ISBN number, no worries. Tak ada masalah untuk ni, untuk didapatkan. Jadi kalau kata daripada REEE keluar dalam REEE, jadi kita tak perlu risau dah tentang information. Jadi contoh saya nak pick up yang ini. Okey. Kemudian saya letak dalam Word. Okey, kemudian perlu citation. Apa yang saya akan buat? Pergi ke reference, ada dah Mendeley. Maknanya kita akan linkkan kita punya Mendeley dengan Microsoft Word. Insert citation. Okay. Jadi kalau tuan-tuan tahu tajuk dan author dia, boleh search by author. Kalau tak tahu, just klik Mendeley, cari. Okay, Parker tadi saya gunakan. Then cite. Okay, keluar terus Parker et al. 2003. Menggunakan APA 7 edition. Tapi kalau tuan-tuan kata tak nak pakai APA, paper tersebut nak pakai IEEE, just klik pada IEEE, keluar IEEE. How easy dia punya kaedah. And then kalau tuan-tuan nak tengok reference dia, just klik pada bibliography, keluar reference untuk apa yang ada dalam Mendeley, automatically keluar dalam kita punya references. Okay, jadi tuan-tuan type je lah. References. Selesai untuk citation. Okay, kalau yang atas ni, tentu tak nak pakai APA, pakai 7 edition, dia automatically tukar. Reference pun tukar, you punya citation pun tukar. Okay, insert citation, mungkin paper lain lagi. Yang ini paper kat sini, dan cite. Okay, keluar information. Contoh kita ada ayat ni diguna pakai oleh banyak orang. Jadi mungkin paper ni pun pakai yang sama. Jadi nampak tak cantik kan? Apa kita buat? Just merge citation. Jadi semua ni dah membantu kita. Okay? Citation ni dah sangat memudahkan dan dia akan mengikut alfabet. Jadi tak perlu risau tentang contoh Parker ni 2 kali A, B, C, tak perlu risau dan dia automatically akan keluar sebagai references kita. Okay? Tuan-tuan lihat ni ada web. Kemudian kalau ada doi number, okay, ni ada doi number. Jadi tak perlu risau dah. Nak tukar format apa? IEEE. Go to IEEE. Tak ada masalah. 1 dan 2, 2. Dan ini adalah reference manager. Tadi tuan-tuan kalau tengok daripada awal tadi, saya bercerita tentang nak susun dia, kena tahu siapa nama dia, kena letak pula dia punya tahun dan sebagainya. Tapi dengan reference manager,
Semua ni dah membantu kita. Dan tak perlu dah risau. Kalau terdelete saja, contohlah saya delete buang yang pertama. Okay. Okay, just refresh saja. Refresh saja, sepatutnya ni akan hilang. Mungkin ada dia recall lagi ni. Sepatutnya reference ni akan hilang. Dia tak jadi pula ni. Mungkin dia recall lagi. Sepatutnya dia akan hilang. Mana tinggal, mungkin ada kat mana-mana yang saya tinggal. Okay, references you tak perlu risau. Kalau ada, dia akan letak. Ini adalah special je kalau kita menggunakan reference manager. Dia akan membantu kita banyak benda. Tak perlulah kita nak kena type balik. Ada orang kalau tak gunakan reference manager, tuan-tuan bayangkan tuan-tuan kena type balik ni. Nama dia salah nama, kemudian macam mana nak buat dia punya tajuk, macam mana nak volume berapa, itu semua kita kena fikirlah. Tapi kalau gunakan Mendeley, just drag tuan-tuan punya information masuk dalam sini, masuk dalam Mendeley, dia boleh ada PDF dan all the information di sebelah sini kita kena check saja. Make sure dia punya tulisan betul, and then kalau ada simbol dan sebagainya perlu kita pastikan benda ni semua betul. Sebab kalau kata sini salah, maksudnya dalam kita punya references juga akan salah. Jadi kat sini pun akan salah. Mana kalau dekat Mendeley sini semua huruf besar, mana reference sini akan jadi huruf besar. Jadi yang itu yang kita kena check lah. Mendeley dia tak pandai nak tukar huruf kecil huruf besar. Dia akan ikut exactly apa yang kita ada dalam Mendeley, transfer masuk dalam Word untuk kerja-kerja referencing dan juga citation. Okey, ada soalan? Ada tak soalan? Saya rasa penerangan saya setakat itu saja untuk referencing and citation. Untuk pada petang ni, kalau kata ada apa lain, okey, siapa ni cakap? Okey, teruskan. Saya Puan Hudayah daripada Polisas. Okey, Puan Nur Hudayah. Ya, saya nak tanya, kita kalau nak ambil reference tu kita kena ambil 5 tahun ke belakang ke, ataupun kita boleh ambil sampai tahun ke-60 ke, boleh ke reference untuk tu? Ataupun dia kita kalau kena kata tengok yang valid ataupun tak valid, ataupun trend? Okey, dia gini, kita sebab apa kita galakkan ambil yang reference yang terbaru? Sebab kalau kita ambil reference yang, contohlah Puan Nur Hudayah ambil reference tahun 1990. Kajian tersebut adalah pada kajian tersebut mestilah sebelum 1990. Seolah-olah macam nanti kalau Puan Nur Hidayah nak dapatkan reference lain, makna reference yang Puan Nur Hidayah tengok tu adalah 90 dan ke bawah. Jadi kita tak dapat new information berkenaan dengan reference tu. Tapi kalau memang dah tak ada reference lain, maksudnya itu valid. Contohnya buku teks. Buku teks yang ditulis pada 1960. Yang itulah kalau tengok dalam paper-paper lain pun memang buku teks itulah menjadi panduan. Jadi kita kena pakailah buku teks tu. Dia bukanlah kata tak boleh pakai, tetapi kita utamakan yang reference yang terbaru supaya kita dapat knowledge yang baru. Maknanya kalau tahun 2021 kebiasaannya semua reference yang ada dalam jurnal pada tahun 2021 ni dia ada dekat tahun 2020. Jadi kita akan ada reference yang terkini, idea yang terkini orang guna pakai. Jadi tapi kalau dah tak ada sangat, should be no problem untuk ambil yang lama. Tapi kebiasaannya banyak kajian kita dah banyak yang latest lah, kecuali buku-buku teks. Theoretical, definitely. You buka lah jurnal mana pun, on the theoretical part, dia akan refer kepada buku teks. Buku teks tersebut biasanya ada pada tahun 1960, 1970. Tapi kalau jurnal artikel, kebiasaannya akan ada pada tahun yang terkini. Itu pandangan saya. Satu lagi doktor, kita perlu ambil seberapa banyak reference ataupun kita ambil untuk yang berkenaan dengan tajuk saja? Kadang-kadang kan ada tajuk tu dia macam seakan-akan kita perlu ambil seberapa banyak reference ataupun tidak?
bila kita nak buat Dia citation sebab tu? dia gini, kalau kata idea daripada papers tu kita guna pakai, jadi kita kena jadikan reference. Kalau kata kita banyak journal, tapi kita jadikan dia sebagai rujukan untuk pembacaan, itu kita jadikan dia bibliografi. Kalau kata idea tu, contohlah kita jumpa idea yang hampir sama tetapi ada 10 paper. Jadi kita kena cite 10 paper. Itu tak ada masalah. Lagi banyak yang kita cite, bukanlah maksudnya semua pages tu kita kena cite. Maknanya memang idea tu ada dekat situ, kita guna pakai idea dia dan kita kupas pula dia punya masalah dalam idea dia tu untuk menjadikan paper kita lagi bagus. Sebenarnya lagi banyak reference yang kita refer, patutnya lagi banyaklah benda yang kita boleh kupas. Okey, Kasih doktor. Kasih. Okey, sebelum Assalamualaikum. habis kalau ada okey. Okey, siapa? Okey, saya Muhammad Iqbal. Okey, Muhammad Iqbal. Okey, saya nak tanya tentang conference ni. Okey. Nak tanya, dia melibatkan skop apa ya? Ataupun area apa kalau buat kajian Okey, untuk conference kita untuk Dimitrans ni, untuk International Conference untuk Logistik and Transport, mana kita punya bidang yang kita harapkan adalah kepada logistik and transport lah. Nanti saya buka dia punya website. Okay. Jadi boleh masuk ke dalam website, dan kita kat sini maknanya kita ada banyak platform yang kita boleh about. Okay. Ini adalah bidang-bidang yang ada. Call for paper kita adalah daripada teknologi innovation in transport and logistik. Kemudian kita ada halal supply chain, kita ada policy and regulation, ataupun kita ada public transport. Iaitu ini adalah bidang-bidang yang kita terima untuk dibentangkan. Kalau tuan ada idea apa-apa, sebenarnya gini, Dimitran ni, kalau tuan ada idea, memanglah nak menulis ni agak susah juga untuk kita kalau kita seorang-seorang. Jadi kalau tuan-tuan ada idea, tuan-tuan boleh hubungi kita dan kita boleh berkolaborasi bagaimana kita nak menjadikan paper tersebut boleh dipresent di conference ataupun kalau kata lebih bagus kita pergi hantar ke jurnal-jurnal yang berkaitan. Iaitu Dimitran, tuan-tuan boleh just drop by je. Kalau kata datang ke KL ni, kalau ada apa-apa urusan di KL, bolehlah maklumkan pada kita, dan kita ada small pantry ni, bolehlah kita minum kopi kan. Untuk conference ni bagus untuk networking, dan dalam masa sama kita boleh present kita punya dapatan. Sebab biasanya conference ni dia bukan nak satu dapatan yang besar. Apa kajian yang kita buat, kita dapat sesuatu yang baru yang kita rasa orang perlu tahu. Jadi kita present lah kita punya dapatan tu. Jadi biarlah orang komen kita punya dapatan. Kalau dapatan kita tu bagus, orang guna pakai. Kalau tak bagus pun, maknanya kita dapat input daripada orang-orang lain untuk improve kita punya dapatan. Iaitu JIS pada saya, JIS untuk buat conference ni lah. Maknanya tak perlu takut lah untuk datang conference kan. Dan kalau tuan-tuan lihat kita punya conference ni pun fees dia very minimum lah. Dan tuan-tuan pun boleh, kalau kata memang kita ada MOU, maknanya conference fees ni mungkin kita boleh kenyek-kenyek mata kot dengan teradiah tu. Boleh Cik Iqbal? Baik. Kemudian kalau kata nak buat pembentangan tu, ada minimum. Maknanya kalau kata 3 orang boleh bentang. Dia biasanya pembentang seorang lah. Maknanya kalau Encik Iqbal ada 3 papers untuk bentang, maknanya seorang satu akan bentang, tak ada masalah. Okey. Biasanya pembentangan tu kita ambil masa 10 minit lah untuk tunjukkan apa metodologi kita pakai dan apa dapatan yang kita dapat. Dan lebih kepada, biasanya orang akan fokus kepada metodologi dan juga dapatan yang kita dapat tu apa. Kerana yang ni kalau nak hantar paper boleh discuss lah. Kita tak untuk special untuk
polisas, mana kita boleh kenyek-kenyek mata dengan Dr. Nadia nanti sebab dia yang jaga bahagian paper ni kan. Jadi kita boleh discuss lah, mana kalau ada idea tu, and then kita boleh present dulu, and then untuk complete full paper nanti discuss lah dengan Dr. Nadia kan. As long as kita nak meramaikan lagi lah, mana kalau dapat daripada Politeknik untuk hadir ke conference kita sangat-sangat hargai lah. Okay, ada apa-apa lagi soalan? Kalau tak ada soalan, saya serahkan balik kepada Associate Professor Dr. S. Sharifah Radiah untuk take over balik. Okay, terima kasih. Harap kalau datang ke Mitran bolehlah. Kalau datang ke Shah Alam ke, datang ke KL boleh singgah kat Mitran lah. Kita boleh ada sesi kopi dan teh tarik. Okay, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih. Terima kasih, Doktor. Nanti kalau kenyek mata, you all pakai cermin mata hitam dulu ya. Janganlah macam Okay, tu, Dr. Radhi. Ramai yang Puan Zahra berminat ni. Memang dia masih dialu-alukan. Boleh hantar paper atau boleh hantar abstrak sahaja melalui kita punya Easy Chair, dan juga boleh email direct pada saya sebab kalau Easy Chair tu kena create account lagi. So kalau rasa macam masalah ke apa, boleh email direct pada saya. Kalau nak WhatsApp saya pun saya masih terima lagi. Okey, untuk pembentangan semasa MRTC. Okay, so saya sebenarnya ada soalan dekat Dr. Saiful tadi. Kalau kita nak buat citation tu, kita kena ambil direct exact ayat daripada paper baru Mendeley baca ke, ataupun kalau kita dah revise dia akan baca ataupun tidak? Okay, macam gini, kalau dalam Mendeley ni kita yang letak dulu. Biasanya apa yang saya buat bila saya tengok dalam abstract tersebut saya minat, saya akan copy the full abstract, saya akan letak dalam saya punya chapter mana yang saya nak tulis tu. Contoh saya dah ada rangka saya akan ambil abstract tersebut, saya letak je dalam chapter mana saya nak. Kemudian saya akan terus ambil citation tu letak dekat abstract tersebut. Jadi saya bubur asterisk. Sebab kadang-kadang bila kita dah baca banyak paper, kadang-kadang kita lupa paper tu datang pada mana. Jadi saya akan bawa semua put dekat dalam saya punya thesis ataupun dalam saya punya paper. Saya siap-siap letak abstract, and then kalau kata saya nak gabungkan idea tersebut dengan idea saya nanti, saya revise balik, and then saya rephrase, and then saya kupas apa yang ada dalam abstract tersebut, and then citation tu dah lekat kat situ, dah automatically dalam reference saya pun dah ada. Jadi saya tak perlu risau. Jadi itu amalan yang saya buat lah, mana saya copy dulu, nak gabungkan tu, idea tu mungkin tak datang pada masa saya copy. Idea tu datang masa tengah duduk dekat kedai kopi ke kan. Jadi barulah kita ada idea, kita revise balik apa yang abstract tersebut, kita kupas balik abstract tersebut, tetapi citation tu memang dah ada. Jadi tak perlu dah nak risau, dah cite ke belum. Kadang-kadang kita copy abstract, paper tadi lupa kat mana kita simpan. Jadi yang itu yang jadi masalah biasanya saya lah. Masalah dia paper tu nak scroll balik cari satu-satu tu, itu pun ambil masa yang lama lah. Rugi masa kita kat situ. Jadi apa saya buat, copy dulu, paste, bubur asterisk, supaya nanti kalau kata saya nak cari, saya cari asterisk je. Guna find, cari asterisk. Okey, ini yang belum kita buat pemurnian. Belum lagi kita gabungkan dengan idea kita, belum kita kupas. Itu kaedah saya lah. Mungkin orang lain akan gunakan kaedah yang lain. Panjang jawapan Dr. Saiful. Saya dapat tangkap kalau nak tulis paper pergi kedai kopi. Okey. Nanti kita akan bincang lagi lah pasal Mendeley itu dengan Dr. Saiful. Okey, sekiranya daripada pihak Polisas juga berpendapat mungkin kita nak ada sesi Mendeley yang lebih mendalam pun kita boleh arrangekan untuk sesi tersebut. Boleh kan Dr. Saiful?
Boleh, tak ada Okey, masalah. kita- Itu tak ada Kita masalah. telah pun melepasi masa yang kita tetapkan selama 9 minit begitu. Okey, saya bagi pihak Mitrans dan juga Polisas mengucapkan terima kasih kepada peserta yang hadir dan kita harapkan semua mendapat manfaat daripada sesi kita pada hari ini. So saya minta sebelum kita akhiri sesi kita pada hari ini, mungkin kita nak buat memento sikit dengan membuka kamera kepada yang sudi, yang tak sudi tak boleh nak buat apa. Kepada yang sudi boleh onkan kamera. Okey, untuk kita ambil gambar pada hari ini. Ima boleh snap tak? Boleh Doktor. So kita ada 4 fasa. Saya akan mula dengan fasa pertama. Sebab kita ada lebih kurang dalam 84 orang. Okey. Sekejap ya. Okey. Okey, get ready semua, senyum. 1, 2, 3. Okey. Sekejap ni dah fasa pertama. Okey, get ready fasa 2. Okey, 1, 2, 3. Okey, fasa ketiga. Okey, yang keempat, 3 je. Okey Doktor. Lama juga ya sesi ambil gambar ni. Okey, terima kasih semua. Kita akhiri sesi kita dengan tasbih Al-Kafarah dan juga surah Wala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih semua. Terima kasih semua. Terima kasih. Semua dah nak Thank keluar. you, Prof. Baru Radhi. nampak. Terima kasih kepada Puan Dr. Zamra, Radhi. Encik Firdaus, Puan Dr. Hudaya. Sabil pun nampak. Terima kasih Dr. Ah. Saiful Aman. Pada anak-anak yang telah hadir, terima kasih sebab join hari ini. Saya Anak pun minta ada. diorang join sebab diorang ada kelas business research. Tak apa. Ha, Ramai juga tu rasanya yang hadir daripada Polisas. pelajar yang ambil paper business research. Puan Zamra nak hantar berapa paper ni? Gelap. Duk imagine nak pergi buat bengkel tu dapatlah siap kan. Tapi sekarang ni tengah-tengah pening saya ni